sudah hanya dan tujuannya sahabat dari saya yang semua orang cukup kenal dengan beliau, Ustaz Fasim, para muslimin muslimat dari Palestin. Alhamdulillah, berkejut melihat Stadium Darul Makmur, Stadium Kebanggaan Rakyat Sahan penuh dengan orang. Dulu kita tengok kalau penuh dengan pandang dari tempat duduk ini, biasanya konsert Michael Jackson atau di Stadium Mario, konsert ACDC atau di Liverpool, konsert Scorpion. Malam ini Negeri Pahang mengatasi Scorpion, mengalahkan ACDC, menenggelamkan bus Michael Jackson dengan wacana agama. Tahniah kepada rakyat Pahang, terutama orang-orang muda yang waktu kita dulu tak pernah sampuk lagi problem-problem agama. Tahniah kepada semua. Inilah berkat tuan-tuan dan puan-puan muslimin-muslimah, bukan berkat itu wahabiyah. Kalau tuan-tuan tak ada berkat, malam ni tuan-tuan duduk mengadap pada desa, duduk tengok drama. Satu ibu nak kena langgar di kereta gini, tersambung minggu depan. Kalau heroin nak kena langgar, tersambung malam esok. Berlayang ke dia saja, daripada anak dara, siapa berubang kulit dia. Daripada anak dara, siapa jadi tok orang untuk mengandak lagi drama. Dok-dok nak jalan dah, cucu untuk buat ubi dia. Nak tengok sambungan, pilih-pilih. Kita terus kepada soalan. Quran ni kalau Allah bacanya boleh pahala, tapi apa yang ramai orang tak berani baca atau tak minat baca? Jangan bahan bacaan lain orang sikit. Dan yang kedua ni boleh tak berubah dengan Quran, main jip-jip dalam air itu boleh ke? Yang pertama, memang kita yang tuan-tuan pergi cerita dekat ketua-ketua kampung tersebut. Oh, tapi anda pun tak cukup. Awak pandai-pandai minta makanan mereka, tapi pun tak cukup juga. Carilah di sana, ya. Tak pernah balik dah. Sahabat tadi ni. Tiba-tiba di petang hari, ketua kampungnya Sayyidul Qaum. Jadi kira ni ketua kaumnya di Batu Ula. Riwayat mengatakan di Batu Skorpion. Ubat punya berubah, tapi belum sehat. Berubat punya berubah. Macam itulah tetap sebiak, masih tak sama. Lalu berkata salah seorang guru, wahai tuan, saya 4 tahun pedagang-pedagang ada berhati sana. Menurut itu pula di bawah Tuhan Muhammad. Kalau begitu, marilah kita minta tolong dengan dia orang. Dia orang pun datang jumpa sahabat-sahabat. Datang jumpa sahabat Nabi. Maka dia buat cara boleh kami bupati jumpa kampung awak, tapi dengan syarat kami nak minta upah daripada perbuatan kami, boleh tak? Ya Allah,
Kita ini